Auzubillah minasyaitan rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ashrafil Ambiya Ibrahim Salim Ma'ala alihi wa ajmain Rabbi syari sadri wa amri Wa la'udatan melisani ya poho koli Sekali lagi mari kita sama-sama Merasakan nikmat agungnya dari Allah Membenarkan kita masih hidup Dan menikmati nikmat-nikmat yang dah Bekalkan di dunia dan merasakan Bahawa kita adalah semakin dekat Untuk bertemu dengan Allah dan kita harus bersedia untuk menemui ataupun berhadapan dengan saat-saat kita akan dijemput Allah insyaAllah. Jadi sekali lagi, Alhamdulillahi <tuh> Rabbil Alamin, Rabi Syarif Sodri, Wa yasirli amri wa lauq datan bilisani yaqahu qawli. Allah yang maha berkuasa, Allah yang maha tahu, Allah yang maha pengasih, penyayang. Maka sekali lagi, rasa cinta Allah mengapa sembang petang kita lakukan kami ingin menambah rasa cinta kepada Allah minta maaf terlewat sikit dan dan semalam juga ada sikit lagi uh, beberapa hal yang harus dibereskan insyaallah kalau kadang-kadang uh, bila tak sempat bagi tahu itu minta maaflah banyak-banyak sangat okey kita masih lagi dalam kisah-kisah benar tentang kematian-kematian yang yang dipaparkan oleh Allah Okey, eh uh, last sekali kita bercakap tentang kematiannya. Okey, kematiannya Firaun, okey. Kalau kita menikmati, uh, kita kata akhir penderitaan yang dialami oleh Firaun, sebelum itu kita ungkapkan Allahumma salli ala sayidina Muhammad sebagai tanda dan kasih sayang kita yang tidak pernah putus tidak pernah pudar tentang kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah berjuang untuk menyelamatkan kita dari api neraka maka sekali lagi sekali lagi jangan lupa jadikan itu sebahagian daripada pembasuh mulut setiap hamba yang mengaku dia pengikut Rasulullah selamat datang selamat berbahagia assalamualaikum pada semua yang sempat hadir mudah-mudahan kehadiran kita diterima Allah sebagai satu ibadah sebagai satu kekuatan untuk membangun jiwa rasa cinta kepada agama cinta kepada Allah dan yang kita paling takut sekarang ialah kita takut mati dalam keadaan suul khotimah naudzubillah min zalik maka kita melihat bahawa kita semua sudah tahu bahawa Firaun mati Firaun mati dalam keadaan yang paling apa kita kata dia disumbat dengan lumpur-lumpur laut Walaupun di saat akhirnya, akhir untuk menemui ajarnya dia mengaku bahawa Musa adalah utusannya Allah. Tetapi sudah terlewat. Sudah terlewat, terlalu durhaka, terlalu melawan nasib Nabi Musa. Akhirnya Malaikat turun menyumbatkan semua lumpur-lumpur laut ke mulut Fir'aun sehingga dia tidak mampu mengucap dua kalimah syahadah. Ini kita kata. Demikianlah seisaan bagi siapa yang memerangi Allah dan Rasulnya. Fir'aun yang sewenang-wenangnya dan membuat bongkak di muka bumi mati di dasar paling dalam dan mulutnya penuh dengan lumpur-lumpur lautan. Dia ditenggelamkan di laut dan akhirnya tidak mampu untuk menyebut la ilaha illallah walaupun dia sedar di akhir di saat akhirnya itu dia mengakui bahawa nabi Musa adalah utusan Allah tetapi sudah terlewat oleh kerana sudah terlewat itu maka malaikat datang apa Allah tenggelamkan dia ke dalam sedalam-dalamnya di laut kemudian disumbat mulutnya dengan lumpur-lumpur laut sehingga dia tidak mampu lagi untuk mengucapkan dua kalimah syahadah ataupun mengucapkan nama-nama Allah. Itulah kehinaan-kehinaan yang dialami oleh Fir'aun. Musuh-musuh Allah yang mana melawan Allah mengaku dia Tuhan dan akhirnya memusuhi utusan-utusan uh, Allah. Okey. Kita juga sudah uh, bercakap tentang kematiannya Abu Lahab. Abu Lahab yang kematiannya juga dalam su'ul khatimah yang mana matinya sudah tiga hari dibiarkan oleh anaknya. Dia ada dua anak okay, kerana kita katakan dia takut. Mengikut Rasulullah berkata Allah menjangkitkan penyakit bisul sehingga bisul itu membunuhnya. Ini cerita Abu Lahab. Kedua anaknya membiarkan setelah kematiannya tiga hari. Dah tiga hari Abu Lahab meninggal tapi anaknya buat tak tahu je. Tidak mengkuburkan hingga membusuk. Lepas tiga hari mayat atau tubuh kita jenazah kita busuk dan kau semua kaum Quraish takut akan penyakit bisul. Ia takut akan penyakit bisul sebagaimana halnya mereka takut pada wabak-wabak tahun. Mereka menjangkakan bahawa sakit bisul yang dialami oleh Abu Lahab akan menjangkiti mereka, mereka maka anaknya pun dua orang anaknya pun tidak mampu untuk menguburkan jenazah ayahnya. Okay. Sehingga seorang dari kaum Quraisy berkata kepada mereka celaka bagi kamu berdua. Makna celaka pada kedua anaknya. Tidakkah kamu ber berdua malu bahawa bapamu telah membusuk di rumahnya dan kamu tidak menguburkannya terpaksa orang penduduk lain datang bagi tahu anak. Waalaikumsalam semua kepada ahli keluarga Semang Petang yang sempat hadir. Mudah-mudahan kita bahagia. Maka kita katakan tidakkah kamu malu bahawa bapamu telah membusuk di rumahnya dan kamu tidak menguburkannya. Kedua-duanya menjawab bagaimana yang dijawab oleh anaknya, anaknya Abu Lahab. Ini sekadar ulangan, okay, ulangan ataupun kita kata uh, recalling back. Okay. Maka <coughs> apa dijawab oleh anaknya kedua-dua anaknya menjawab sesungguhnya kami takut berjangkit okey kami takut berjangkit luka bisul tersebut ayahnya mati bisul anaknya biar mayat sampai busuk ini antara petanda-petanda yang Allah bagi kalau kamu jahat dengan Allah kamu lawan utusan Allah pasti Allah balas dengan yang lebih busuk yang lebih buruk Ya, okay? Kemudian bila dikata kami takut berjangkit, maka lalu orang itu berkata, pergilah, aku akan membantu kalian. Baru datang penduduk, demi Allah mereka tidak memandikannya. Jenazah Abu Lahab tidak dimandikan, kecuali dengan menyemburkan air dari jauh. Menyemburkan air dari jauh dan mereka tidak mahu mendekat, tak ada dekat dengan jenazah. Kemudian mereka mengheretnya. Mereka mengheretnya ke tempat tinggi. Jenazah itu diheret. Okay? Dan menyandarkannya ke satu dinding. Disandarkan pada satu dinding. Kemudian mereka melemparinya dengan batu. Begitu satu tanda orang yang paling jahat dengan Allah. Dan paling jahat dengan utusan-utusan Allah. Kemudian daripada Abu Umamah dia berkata Abdullah bin Qumah melemparkan <coughs> Ini cerita ketika Nabi, Nabi ketika Rasulullah berada dalam perang Uhud Siapa pembunuh ataupun siapa yang mencederakan Rasulullah mereka ia adalah apa kata-kata <coughs> Abdullah bin Qumah Abdullah bin Qam'ah melemparkan tombak okey kepada tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada perang Uhud. Akibatnya apa? Wajah baginda luka, empat gigi depan baginda patah. Lalu dia berkata, rasakan ini. Aku Ibnu Qamah. Okey. Ibnu Qamah, maka Rasulullah bersabda sambil menyeka, mengelak atau mengelap darah di wajah baginda, apa pedulimu? Semoga Allah menghinakanmu. Maka Allah Rasulullah doa, Allah akan hina kamu. Lalu Allah menggerakkan kambing hitam, ini juga ulangan-ulangan, yang terus menanduknya sampai tubuhnya terpotong-potong. Orang yang mencederakan Rasulullah akhirnya ditanduk oleh kambing hitam kambing hutan hingga habis badannya terpotong-potong. Ibn Hajar berkata keseluruhan dari hal-hal yang disebut dalam beberapa riwayat bahawa wajah baginda ini sebagai huraian di mana lukanya Nabi apa, Rasulullah ketika perang Uhud. Baginda terluka, empat gigi empat gigi depan baginda patah, pipi dan bibir bawah. Pipi dan bibir bawah bahagian dalam terluka, bahu baginda tersobek ataupun ter tergelepak akibat pukulan Ibnu Qam'ah dan lutut baginda menjadi sakit. Dan menurut Ibnu Hisham dari hadis Abu Sa'ad Al-Qudri bahawa Abdullah bin Qam'ah melukai Rasulullah okay, pada pipi baginda sehingga dua hujung topi. Okay. Baginda baja baginda masuk ke pipi baginda hujung apa kita kata hujung topi topi besi tersumpit tertolak ter masuk ke pipi baginda lantas apa balasan bagi penjahat ini okey apa balasannya Abdul Rahman bin Zaid bin Zabir berkata sesungguhnya orang yang melempar tombak ke diri Rasulullah dalam perang Uhud Sehingga menyebabkan wajah baginda luka, terluka orang itu berkata, rasakan ini dariku aku ibnu qabah maka Rasulullah pun bersabda semoga Allah menghina kamu okay. Abdul Rahman menuturkan lalu dia kembali ke keluarganya lalu lai, la, lalu keluar mencari kambingnya orang tadi balik semoga Allah menghina kamu orang ni balik ke rumahnya mencari kambingnya dia terkejut melihat kambingnya di puncak gunung dia nak balik, dia balik rumah cari kambingnya. Dia tengok kambingnya ada di puncak gunung. Lalu dia pun mendatanginya untuk menangkapnya. Dia nak naik dia naik atas gunung tu nak tangkap kambing itu. Namun kambingnya memberontak, okey, dan menyaudoknya, okay, sehingga dia terjatuh dari tebing gunung dan tujuh tubuhnya hancur berkecai. Macam mana dia luka Rasulullah tapi balasan dari Allah sangat sangat cepat di hari yang sama dia balik ke rumah cari kambing kambing tak jumpa okay waalaikumsalam semua minta maaf tak dapat nak balas semua jawab salam mudah-mudahan semua itu jadi doa kemudian dia, dia nak menangkap kambingnya kambingnya itu menyodoknya okay maka kita katakan Sehingga dia jatuh dan tubuhnya berkecai-kecai. Hancur berkecai-kecai kerana jatuh dari gunung. Beginilah Allah memberikan balasan kepada mereka-mereka yang menentang Allah dan menentang utusan Allah dan juga yang bermaksiat kepada Allah. Okay. Kemudian Ibn Qayyim menyebut dalam kitabnya Ar-Ruh daripada Al-Qarirnau Rawani bahawa ia menyebut bahawa dalam kitab Al-Bustam dari sebahagian salaf dia berkata aku mempunyai tetangga yang mencela Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anha mencela khalifah pada suatu hari dia mencela keduanya di atas batas kewajaran artinya sehingga antara aku dan dia terjadi perdebatan yang sangat hangat hangat sangat sengit sorry setelah itu aku kembali ke rumahku dalam keadaan diliputi kedukaan aku tidur dan tidak makan malam jadi okay, orang ni tegur dia bagi tahu dia dan dia susah hati maka aku berkata kepada mana kita kata akhirnya dia berjumpa rasulullah sahabat yang marah kepada orang sahabat apa orang yang kita katakan mencela nak Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar tadi sedih kerana bertengkar dan tapi akhirnya dia tertidur tertidur dan dalam mimpi, dia bertidur dan bermimpi berjumpa Rasulullah maka aku berkata kepada baginda wahai Rasulullah si polan mencera para, para sahabatmu baginda bertanya siapa sahabatku itu Ab, ab, Aku menjawab, okey, aku menjawab katanya Abu Bakar dan Umar. Makanya sahabat yang mendengar orang lain mencela mencela Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar ini sangat sedih, bertengkar dan akhirnya sangat sedih dia balik tak makan, boleh terus tertidur, bermimpi berjumpa, berjumpa Rasulullah dan sempat mengadu dengan Rasulullah. Lalu baginda bersabda, ini dalam mimpi ya, ambillah belati ini dan sembelihkanlah si Paulan itu dengannya nak dia bermimpi Allah Rasulullah bagi dia pisau. Pisau belati, pisau belati, pisau yang memang digunakan untuk senjata. <coughs> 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 Minta maaf banyak. Lupa pula airnya jauh, banyak banyak. Ah, ya Allah. <coughs> <coughs> Jadi sahabat yang cuba membela orang yang orang yang mencaci Serina Umar dan Serina Abu Bakar tadi bermimpi jumpa Rasulullah. Rasulullah bagi di pisau. Okey. Yang jadi katanya pisau itu minta dia, nak bagi untuk sembelih orang yang mencaci tadi. Kemudian lalu aku pun kata dia kata apa tadi? Aku, uh, lalu baginda bersabda ambillah belati ini dan sembelihlah si polan itu dengannya dia baru bermimpi okey lalu <coughs> lalu aku menguangi belati itu lalu aku menidurkan si polan itu dan menyembelihnya aku melihat seakan-akan tanganku terkena darahnya lalu aku lempar belati itu dan memasukkannya ke dalam tanah untuk membersihkannya Okay, ini dalam mimpi Tiba-tiba aku terbangun. Dalam mimpi dia sembelih orang tu. Okey. Dia terbangun terdengar teriakan dari rumah sebelah, rumah orang yang mencaci Abu Bakar dan Saidina Umar tadi. Aku bertanya, "Apa teriakan itu?" Mereka menjawab, "Si fulan mati secara tiba-tiba." Walaupun sembelihnya dalam mimpi, Sahabat ni mimpi Nabi bagi pisau dan Nabi suruh sembelih. Dia sembelih orang tu dalam mimpi. Tapi apa yang terjadi mahunya Allah. Maka si, dia terjaga kami dia terdengar jirannya menjerit bahawa dia kata si Polan mati secara tiba-tiba. Ketika hari sudah pagi aku datang dan melihat ada bekas di tempat menyembelih lehernya. Artinya memang dia betul-betul mati seolah-olah disembelih. Ini maha agung Allah. Sebab itu kita jangan main-main. Jangan main-main. Allah boleh bagi dia anytime, anywhere. Macam ikut cara apa saja yang Allah mahu. Okay? Kemudian kisah lain. Okay? Sebuah pesta telat, Tarian diselenggarakan sehubungan dengan pencennya beberapa perwira tinggi negara Turki. Ini di Turki. Pesta masin itu diadakan di pangkalan laut dan dihadiri oleh para jeneral Turki. Para jeneral Amerika dan perwira tinggi Israel dan penari-penari dari Turki dan Israel. Ini masih Mustafa Kamal al agaknya. Pada musim pada musim itu, pesta itu dimulai dengan tarian. Kemudian seorang jeneral Turki menyuruh seorang perwira rendah Turki membaca beberapa ayat Al-Quran. Nah, ini seolah-olah menghina Al-Quran, okay? Lalu memerintahkannya memberi tafsiran atas ayat-ayat tersebut. Namun perwira itu menjawab bahawa dia tidak mengetahui tafsirnya. Lantas si janda Turki itu beraksi dengan menyobek mushaf Al-Quran dan meletakkannya di bawah kedua kakinya. Ini menghina Al-Quran. Dia menentang zat yang mempamer, memperkasa, memperkasa lagi maha kuasa yang berfirman sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kamilah yang benar-benar memeliharanya. Al-Quran Al-Hijr. Al-Hijr ayat 9. Panglima ini mengoyak Al-Quran minta dan akhirnya memijak-mijaknya. Telah terjadi pengoyakkan periwara rendah Turki itu lalu keluar dari pengkalan dalam keadaan long life kerana takut akan balas dendam Allah. Tentera yang disuruh tadi, tentera rendah tadi susah hati bila dia tengok bos dia oya Al-Quran tu dan pijak Al-Quran tu. Okey. Kemudian kita <coughs> di mana dia adalah saksi satu-satunya yang menceritakan kisah ini sebab dia jadi saksi. Sebab itu kita kalau tengok maksiat kena bantu. Kena tolong, kena bagi panduan, kena bagi cara mengatasi. Kerana kamu jadi saksi juga sama seperti berdosa orang yang buat. Okey. Sebab itulah tentera rendah ini sangat takut. Sangat takut lemah longlai dia balik. Okey. Tiba-tiba api besar melahap pengkalan. Ha, dibuat di pengkalan dan tiba api dan seisinya. Kemudian lautan terbelah menelan pengkalan itu ke dalam perutnya. Ini satu lagi kisah bahawa kita katakan mengapa bumi ditenggelamkan Allah. Ini sebagai contoh. Sebab itu pengalaman Umi di Palu bila disebut saja bumi menenggelamkan Okay, pengkalan seluruh pelabuhan itu ditenggelamkan bersama orang-orangnya. Sama juga di Palu, penduduk dengan isi-isinya dibuka, di ditenggelam, disedut oleh bumi. Okay, dengan isi-isi, dengan rumah-rumahnya macam kes ini dengan pengkalan-pengkalannya bayangkan macam mana ten, uh, macam mana pelabuhan tentera. Okey, akhirnya tenggelam semuanya. Maka uh, regu penolong dari tiga negara itu tidak mampu menyelamatkan satu mayat kafir pun yang ditelan oleh laut akibat kekafiran dan sikap keji mereka dan selang kemudian terjadi gempa dahsyat disertai angin taupan yang menghancurkan Turki. Ha, i, maknanya ini juga sudah berlaku. Seperti mana yang di Palu, mula-mula turun tsunami, mula kemudian turun apa kita kata tanah longsor, kemudian angin ribut. Kita kata sampai kita kata air laut naik hampir satu kilometer ke, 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 ke darat. Ha, kerana peristiwa itu juga mungkin ada kaitannya dengan syirik. Macam ini kaitannya menghina Al-Quran. Kalau syirik bermakna dia tak anda Al-Quran, dia tolak Al-Quran, dia tak faham Al-Quran, dia tak baca Al-Quran. Melaku perkara-perkara syirik, akhirnya Allah telan semua, Allah bagi tsunami, Allah bagi ribut, Allah bagi tanahnya merekah. Semua penduduk, bukan, bukan semua penduduk sebahagian daripada kawasan perumahan yang sempat umi pergi ditelan semuanya dengan rumah dengan orang-orangnya sekali. Kalau kita kata ada satu kawasan perumahan yang ada ratus-ratus rumah. Tapi bila Allah murka, okay, satu orang buat dosa, jeneral ni buat dosa, seluruh pengkalan itu tenggelam. Kalau kita kata tentera laut ada pengkalannya di Lumut Bermakna seluruh pengkalan tentera laut lumut itu ditenggelamkan oleh Allah ke dalam air. Okay. Dan dibagi ribut, dibagi ke tanah lunsur, dibagikan apa terjadi gempa dahsyat sedisata dengan angin taufan yang menghancurkan Turki. Ini di antara peringatan-peringatan bahawa apa yang berlaku di Palu, apa yang berlaku di Lombok, apa yang berlaku di Aceh, ada kaitan-kaitan dari akibat dari perbuatan tangan-tangan manusia. Bila kamu mula menentang Allah, bila kamu mula menghina Al-Quran, bila kamu merasa Al-Quran tidak ada maknanya dalam kehidupan kamu, maka sekali lagi Allah akan tunjuk kuasanya. Okay? Dan begitulah azab Tuhanmu apabila dia mengazab penduduk negeri-negeri yang berbuat zalim. Sesungguhnya azabnya itu adalah sangat pedih lagi keras. Surah Hud ayat 102. 102. Okey. Okey. Itu juga kita anggapkan mati. Semua mati. Yang ada dalam pesta itu, yang ada dalam pengkalan itu semua ditenggelamkan. Okey. Sebab itu katakan seorang buat dosa, orang lain semua kena. Ini yang kita takut. Sebab itu kalau nampak perkara-perkara mungkar, kita mesti bantu untuk membaikinya. Jangan dibiarkan. Okay? Itu kisah seterusnya. Kemudian kita kata, kisah seterusnya pada, ta pada tahun 50-an. Okay? Di kuliah pertanian Universiti Ain Shama Cairo. Berdiri seorang mahasiswa, okay, seorang mahasiswa Sambil memegang jamnya dan memperhatikan dengan saksama Lalu dia berkata, jika Allah benar-benar ada Maka matikanlah aku setelah, kejap, setelah sejam Dia nak minta dimatikan dalam masa sejam Pandangan aneh yang disaksikan puluhan mahasiswa dan dosen Atau pembesarannya dengan cepat minit demi minit berlalu dan genap satu jam. Dia minta satu jam, okey. Jika Allah benar-benar ada, dia mencabar Allah. Kalau betul-betul ada Allah dalam satu jam ini, maka dia nak minta mati. Dia nak mencabar kuasa Allah. Betul ke tidak? Betul ke Allah yang pegang nyawa kita? Maka dia tengok jam, dia kata kalau betul Allah ada, Maka matikan dia dalam masa satu jam. Satu jam yang berikut setelah diberkata. Okay. Pemandangan aneh yang disaksikan oleh puluhan mahasiswa dan penjarahnya dengan cepat minit demi minit berlalu dan genaplah satu jam. Sehingga mahasiswa itu dengan megah menyatakan, tidakkah kalian tahu? Okey, sekiranya Allah itu ada tentulah telah mematikan aku. Okay, para mahasiswa pun bubar atau balik meninggalkannya, menyingkapi kejadian itu, mem mem memikirkan kejadian itu, di antara mereka, ada yang terpujuk rayuan syaitan. Betullah dia kata, kalau Tuhan ada, aku dah mati dah masa satu jam. Tapi aku tak mati pun. Maka ada yang terpengaruh yang mengatakan Tuhan tak ada kuasa dan Tuhan tak ada. Ada juga yang mengatakan Allah menunda tindakan sesuatunya kerana sesatu hikmah Allah tunda apa yang diminta itu kerana ada ada pengajaran dan ada juga yang menggeleng-gelengkan kepala dan memperolok-olokkannya. Itu tiga insiden tiga keadaan apabila orang ini mencabar kalau betul ada Allah, kalau betul ada Allah aku nak bagi, kalau betul ada Allah aku nak bagi aku nak mati dalam satu jam selepas ini. Tapi bila Allah tak matikan dia, dia kata dia mencabar Allah. Okey. Bermakna Allah tak ada. Maka dia terpengaruh dengan rayuan syaitan. Ada yang mengatakan Allah menunda untuk suatu hikmah. Allah tak buat on the spot tapi Allah tunda. Dan ada pula yang menggeleng-geleng ke kepala dan memperolok olokkannya Ada yang tak suka, ada yang suka, ada yang ikut terpengaruh dengan pengaruh syaitan. Okey. Adapun pemuda itu dia pulang kepada keluarganya dalam keadaan gembira. Sudah membuktikan bahawa Allah tak ada. Sudah membuktikan Allah tidak berkuasa. Okey, ini ini cabaran-cabaran yang anak muda kita kalau tak kukuh keyakinannya dengan Allah maka setan akan masuk. Betul lah tu. Kalau betul Allah ada kenapa dia tak matikan aku? Maka tergoyahlah keyakinan anak-anak kita yang tak kukuh dari segi akidah dan keyakinan. Okey. Apabila pemuda itu pulang, dia pulang dengan kepada keluarganya dalam keadaan gembira. Dia gembira sebab dia rasa dia menang. Dia menang, dia menang, dia merasa bahawa dia kata memang Allah tak ada, Allah tak kuat. Okey. Melangkah perlahan dan masuk ke rumahnya. Ibunya telah menyiapkan hidangan dan menunggunya. Melihat itu, anak itu kita terus apa kita kata terus ke bilik air untuk membasuh wajah dan kedua tangannya. Sebab makanan sudah sedia, maknya jak makan, maka dia pergi ke bilik air untuk basuh muka dan basuh tangan. Kemudian mengelapnya dengan sapu tangan. Ketika dia asyik mengelap, dia terjatuh dan meninggal dunia. Dan mayatnya kaku, tidak bergerak. Terakhir, doktor mengatakan bahawa kematiannya disebabkan oleh air yang masuk ke telinganya. Ini mati yang kita kata, su'ul khotimah. Jangan cabar Allah. Allah boleh buat apa yang Allah mahu sebab Allah maha berkuasa. Siapa yang mencabar kekuasaan Allah memang tidak akan selamat. Jangan pernah kata Allah ni tak adil, Allah ni tak tak, tak tak bertimbang rasa Allah. Jangan pernah ada buruk sangka dengan Allah. Siapa yang ada sedikit walaupun satu kita kata sebesar zarah yang mengatakan Allah ini atau berburuk sangka dengan Allah memang kamu tidak akan selamat di dunia. Maka pemuda ini tadi hanya basuh muka dan basuh tangan. Bukan mandi pun. Okey. Selepas dia mencabar Allah bahawa dia akan mati. Kalau Allah ada dalam masa satu jam, aku aku, aku minta Allah matikan aku dalam masa satu jam. Ditunggu sampai satu jam tapi Allah tak matikan dia. Ini disebabkan akhirnya mahasiswa-mahasiswa yang lain akhirnya berpecah-pecah otaknya. Okay? Ada yang kata ha, betul lah Allah tak ada. Itu ha, setan dah masuk. Dia tak ada bagi mati pun Ada juga yang kita katakan Allah lambatkan untuk memberi pengajaran kepada kita Dan ada pula yang mengejek-ngejek Dan mengeleng-ngelengkan kepala dan memperolokkannya Ada tiga situasi yang timbul Ketika pemuda ini mengatakan Allah sebenarnya tak ada. Allah sebenarnya tidak berkuasa. Apa tandanya aku minta dimatikan dalam satu jam selepas ini tapi dia tidak matikan aku. Dia pun balik dengan gembira. Okey. Balik dengan gembira, akhirnya sampai ke rumah ibunya sudah menyediakan makanan dan dia dijemput makan. Sebab itu dia terus ke bilik air dan mencuci muka dan tangannya dan ketika mengelap air yang ada di wajahnya. Okey. Kemudian mengelapnya dengan sapu tangan ketika itu dia sedang asyik mengelap dia terjatuh dan meninggal dunia. Tak sakit tak apa. Okey. Dan mayatnya kaku. Okey, kaku tidak bergerak. Terakhir bila dikesan ada doktor, doktor menyatakan bahawa kematiannya disebabkan air yang masuk ke telinganya. Kalau ikut kepala kita memang tak munasabahlah masuk air ke telinga boleh menyebabkan mati sebab Allah nak bagi tahu dia Allah nak matikan dia bersebab bukan mati mengikut permintaan dia Allah nak bagi dia mati ikut mahunya Allah sebab itu Allah tak matikan dia di depan mahasiswa tadi okey maka sebab itu kata kata-kata Allah kadang-kadang kita jangan jangan cabar Allah jangan buruk sangka dengan Allah walaupun sikit Okey, walaupun sebesar biji sawi jangan ada buruk sangka. Okey, ataupun kita kata aku ni memang nasib tak baik. Jangan. Okey. Maka apa sebab Allah matikan tidak di depan halayah Kerana dalam ramai-ramai tu ada yang ragu-ragu, ada yang setuju dan ada yang mengejek. Nak memudahkan cerita. ini yang kita kata mesti ada hikmah mengapa Allah matikan dia di rumahnya. Pertama, dia tidak memalukan. Kedua, dia Allah tidak mengikut kehendaknya kita. Allah tidak akan tunduk dengan kehendak manusia. Allah ada Allah perancangnya, Allah pencipta kita, maka jangan minta, jangan cabar kuasa Allah. Okay, ini kekuatan, jangan cabar. Sebab itu cabar mencabar bukan satu cara hidup yang sihat. Okey azmak ha, Allah nak selamatkan okay, roki hamzah Waalaikumsalam semua ya Allah maka kekuatan yang kita nak bangun sekarang kita kata jangan pernah ada sikit pemburuk sangka dengan Allah dan tadi kenapa Allah tak tadikan dia mati depan mahasiswa kerana itu akan mendorong banyak yang akhir yang paling besar ialah Allah tak mahu tunduk pada mahunya manusia apa yang kamu mahu dan apa yang Allah mahu berbeza. Okay. Kerana Allah tidak mahu matikan dia tanpa sebab. Dan Allah tidak tunduk kepada kebahuan manusia. Allah tunduk ikut sebab itu kita kata kita merancang, Allah merancang. Tapi yang berjaya ialah perancangannya Allah, bukan perancangannya kita. Sebab itu setiap kali merancang kita mesti minta dengan Allah. Ya Allah terima perancangan ini. Jadikan perancangan ini selari dengan perancanganmu ya Allah. Maka pemuda itu mati. Nak Allah nak bagi sebab. Allah tak nak kata dia mati sebab Allah tunaikan permintaan. Tak. Maha bijaksana Allah. Okay. Mati kerana air dah masuk dalam telinga. Padahal basuh muka je kot. Banyak air nak masuk. Kalau mandi tu mungkin. Tapi Allah kata kamu jangan persoalkan apa yang aku aku bagi. Walaupun air setitik pun. Kalau kita kata Raja Namrud masuk nyamuk satu je dalam hidung. Tapi nyamuk itu boleh akhirnya membiak dalam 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 otaknya menyebabkan dia mati. Hanya dengan seekor nyamuk, seekor lalat. Macam ini hanya dengan sedikit air yang masuk ke dalam telinga. Allah maha berkuasa. Allah maha bijaksana. Maka bila Allah nak Allah nak buat apa-apa, dia tidak tertakluk kepada apa yang kita mahu. Tetapi kita yang tertakluk kepada apa yang Allah mahu. Apalagi tadi dia mencabar Allah. Dia menghina Allah di depan publik. Allah tak anda dia Allah tunduk pada kemahuan manusia. Jadi Dr. Abdul Razif Nafat dan Rahimahullah berkata, Allah enggan mematikan dia seperti matinya himar. Okay. Maknanya Allah tak nak mati ke dia macam matinya binatang. Allah masih lagi makndakkan dia mati di rumah supaya tidak tak nampak sangat jahatnya, tak nampak sangat buruknya. Kalau kita kata mati katak, okey. Okey, silakan Robita Aris want to be in the video. Maka kekuatan yang kita nak bangun sekarang ini ialah sekali lagi kamu kita akan mati dalam suul khatimah bila ada dalam hati kita walaupun sikit rasa mencabar kekuasaan Allah. Okay, jadi sekali lagi terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik itu dari Allah yang tak cantik atas kelemahan mi sendiri. Jadi sekali mi menyusun 10 jari mohon ampun dan maaf anda kata di tak kena di mata dan di hati. Waalaikumsalam pada semua salam-salam yang dibekalkan. Dan nak doakan semua anak-anak sembang petang. Ahli keluarga sembang petang sekali-kali. Kalau boleh kita tidak jangan pernah terlintas. Untuk melakukan apa yang sudah kita bincangkan dalam tajuk Su'ul Khotimah. Kita sudah habis Husnul Khotimah. Dan kita juga sudah habis Su'ul Khotimah. Mati yang baik dan mati yang tidak baik. Mati yang buruk. Oleh itu katakanlah kita ada rezeki akan datang kita bercakap tentang kematian dan sakratul maut. Okay. Jadi sampai di sini dulu Terima kasih banyak Umi doakan semua anak sembang petang terus Mengukuhkan keyakinan bahawa Allah Maha berkuasa, maha perkasa Dan kita terus berdoa bahawa selamatkan kami Daripada mati dan su'ul khatimah Bimbing kami untuk tidak terdorong Kepada alu-alu yang boleh Menghanyutkan kita kepada su'ul khatimah InsyaAllah Jadi sekali lagi, Sampai jumpa lagi insyaAllah Wabilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi taalahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah maaf zahir batin dan jangan lupa kita ada tabung sembang petang yang masih juga diperlukan. Mudah-mudahan kita benar-benar jadi orang yang senang dan sedia untuk membantu ahli-ahli lain. Mudah-mudahan hidup kita bertambah berkah insyaAllah. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taalahi wabarakatuh. <coughs> terima kasih Atun, terima kasih Rokia, terima kasih Bibi, Bibi dan juga yang lain-lain yang tak sempat disebut, yang tak sempat disalam. Mudah-mudahan kita tetap bersama di mata Allah. Okay, sekian. Doa kami sehat, insya Allah boleh untuk kita sambung esok hari apa esok hari esok hari Kamis ya, okay, esok hari Kamis hari Kamis juga mungkin besok dah tapi kita tengok dulu macam mana situasinya. Okey mudah-mudahan kita berjumpa lagi insya-Allah.